Ni perkataan bid'ah menurut Imam Nawawi. Kenapa Imam Nawawi kata bid'ah ni? Imam Nawawi, yang pertama, Imam Nawawi telah memberikan pengertian bid'ah ni sebagai yang berikut. Bid'ah, al-bid'ah tu dibaca dengan baris bawah pada rubat dari segi istilah. Arti dari segi istilah pun lah kawan. Dari segi istilah syarak lah. Bermaksud mencipta sesuatu amalan ibadah yang tidak wujud pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bidah ni terbahagi kepada dua, terbahagi kepada bidah yang baik dan bidah yang kecil. Yang kedua, boleh tengok dalam kitab Sahih Bukhari dalam kitab Riyadhus Salihin dan Raudah At-Talibin. Kitab Imam Nawawi. Yang kedua, huraian Imam Nawawi di sini adalah berkaitan dengan hadis yang telah diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabdanya, inna khairal hadisi kitabullah wa khairul hadi hadiy Muhammad wa syarrul umuri muhtasatuha wa kullu bid'atin dalalah thumma yaqulu ana aula bi kulli mu'mini min nafsihi man taraka malan fali ahlihi wa man taraka daynan aw daya'an fa ilayya wa alayya. Sesungguhnya sebaik-baik ungkapan ialah inna khairal hadisi, sesungguhnya sebaik-baik ungkapan ialah kitabullah, ialah kitab Allah. Wa khairul hadi iaitu Al-Quran. Kita Allah tu gawah iaitu Al-Quran lah. Wa khairul hadi, sebaik-baik penunjuk tu, sebaik-baik petunjuk itu hadiyu Muhammad, ialah petunjuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri, sejahat-jahat perkara, muhdatsatuha, ialah perkara baru yang diadakan. Wa kullu bid'atin, dan setiap bidang itu sesat lagi menyesatkan. Summa yaqulu, kemudian baginda bersabda lagi, ana aula bi kulli mu'minin, aku lebih utama, ana aula bi kulli mu'minin, aku lebih utama bagi setiap mukmin, min nafsihi, daripada dirinya sendiri. Man taraka malan, sesiapa yang mati dengan meninggalkan hartanya, harta pusaka, fali ahlihi, maka keluarganya yang akan mewarisinya. Wa man taraka daynan, sesiapa yang mati dengan meninggalkan hutan audayaan ataupun isteri, fa ilayya wa alayya, anak dan tanggungan yang miskin, maka aku yang akan fa'ilayya, maka aku yang akan menanggungnya urusan, aku yang akan menyelesaikan hutang urusan mereka, dan akulah juga yang akan menanggung segala hutang si mati. Riwayat Ahmad dalam Musnad Imam Ahmad. Jadi hukum bid'ah ni dia kita kena tahu. Terlebih dahulu hukum bid'ah, bila kita tak satu hukum ni bid'ah ataupun tak dahat, kena tahu hukum lima dulu, iaitu wajib, haruh, sunat, makruh, haram. Ya bid'ah sesuatu yang bid'ah ni terletak di hukum yang wajib ke, terletak di hukum yang haram ke, tak di mahu hukum yang mana. Itu satu. Itu kata Imam Nawawi. Lepas tu kata Imam Nawawi berkenaan hadis tu. Berkenaan hadis tu Imam Nawawi hulagana. Imam Nawawi telah mengulas hadis tersebut dalam konteks bid'ah sebagaimana berikut. Haza amun maksusun. Jadi petikan hadis ni umum, yang mesti dikasih umum khususlah. Umum maksusun yang perlu diperincikan. Wal muradu ghalibul bid'ah, bid'ah, dan yang justru yang yang dimaksudkan wal muradu, dan yang dimaksudkan ghalib itu dengan ukapan ghalib setiap bid'ah tu, ghalib itu setiap bid'ah tu, perkara ukapan setiap bid'ah tu
Gabah al-bida'an, iaitu kebiasaan segala amalan ataupun perkara bid'ah lah. Qala ahlul lurah, telah berkata ahlul lurah, pakar-pakar bahasa kata lah, katakanlah, hiya kullun, bid'ah ni, hiya bid'ah ni, kullu syai'in, ialah sesuatu, ialah setiap sesuatu, umila ala ghairi, yang diamalkan mengikut cara gabung di atas, mengikut cara yang tidak ada contoh, ghairi ala ghairi misalin sabiqin, yang tidak ada contoh atau tidak pernah dilakukan sabiqin, yang terdahululah. Al bid'atu khamsatu aqsamin, bid'ah yang lima ni ada lima pembagian. Gabah wajibatun wa mandubatun wa muharramun wa makruhatun wa mubahah, iaitu wajib, sunat, makruh, haram, makruh dan mubahah. Mubahatun, jadi kalau batu contohnya antara bid'ah yang wajib ni, dia ni antara bid'ah wajib ni penyusun dalil-dalil oleh para ulama lah, ulama khalid bagi menjawab duda. Antaranya ulama khalid susun dalil-dalil untuk jawab duda daripada golongan yang menyeleweng dari segi akidah, pengamal bid'ah yang menyesatkan dan seumpamanya. Bid'ah sunat pula iaitu apa? Mengarah kita-kita ilmu lah, ilmu pengaturan, membina madrasah-madrasah dan sama-sama belajar dan lainnya. Itu bid'ah sunat. Manakala bid'ah aku gapo, banyaklah pelbagai jenis makanan lah. Ketika menjamu selera, ada gapo ni, ada nasi ayam, ada ayam ni, ayam tu, ayam ni, ha tu. Lepas tu bid'ah hari ada makruh pula. Untuk keduanya ada jelas lah. Tu. Banyaklah bid'ah yang makruh hari tu. Fa idza urifa, kata gapo lagi? Fa idza urifa ma dzakartuhu ulima annal haditsa. Fa idza, apabila telah diketahui, ma dzakartuhu, apa yang dihuraikan oleh musannif ni, zakaratuhu ulima, mengenai bid'ah, ulima annal haditsa, maka secara tidak langsung ni ulima, maka secara tidak langsung ni diketahui annal haditsa, bahawa sesungguhnya hadis, minal ammi wal makhusus, di atas mengenai makna umum yang boleh dibuat pengecual, makna umum, minal ammi maksusu, yang boleh dibuat pengecuali maksud dia. Wa kaza ma ashbahahu minal hadisi waridati, seperti hadis di atas, dan demikian juga barang yang apa ni, yang bagi hadis yang di atas lah, mudah-mudah minal hadis wa wa yu'ayyidu ma qulnahu, wa kaza ma, dan seperti hadis di atas, asbahahu hadis-hadis lain, minal hadisi waridati, hadis-hadis lain yang boleh diriwayatkan mempunyai makna yang gabungnya, mempunyai makna yang bersamaan dengan hati, dengan hadis tersebut. Wa yu'ayyidu ma qulnahu qawlu Umar bin al-Khattab, menguatkan lagi lah, wa yu'ayyidu ma qulnahu, menguatkan lagi pendapat kami ialah kata-kata Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu mengenai solat tarawih, fi tarawih nikmatil bid'ah, iaitu sebaik-baik nikmat bid'ah tu, cara-cara pelaksanaan solat tarawih, sebaik-baik bid'ah tu, nikmatil bid'ah, wala yamna'u min kaunil hadisi amma makhsusin, tidak ada hadis, boleh jadikan apa ni, tidak boleh
untuk maha, dan tidak ada yang boleh menghalang daripada menjadikan hadis itu tersebut, daripada menjadikan hadis tersebut tu sesuatu yang umum yang boleh di ditaksiskan, dikhususkan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang setiap amalan bid'ah tu telah dikuatkan dengan lafaz kul. Nak tahu lama mana am dengan mana khusus lah. Kena tahu makna am khusus. Bukan semua benda lah kena dikhususkan dengan tiap-tiap tu. Maksudnya bukan semua dikhususkan tu. Tu. Faham tak? Ada. Atau bukan yang kedua, bukan yang ketiga. Itu kata Imam Nawawi lah. Ini kata lagi. Yang kata apa? Yang ketiga, bukan yang ketiga. Imam Nawawi kena tentang bid'ah. An Munziri ibn Jabir ibn Jarir an abihi qala kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadril nahar hangat qala fajaahu qaumun mufatan uratan mujtabi an nimari atu awil abai mutaqallidi as-suyufi ma amatuhum min mudara bal kulluhum min mudara fatama ara wajhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam lima ra'a bihim min alfaqati dafa dakhala summa kharaja fa amara bila ya إلا فأذن وأقام فصلى ثم خطب وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها minha rijalan kasiran wa nisa'a wattakumullah allazi tasa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Ikabaya ya ayyuhalladhina amanu ttakumullah wal tanzur nafsum ma qadda ada. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Ada hadis ni daripada Al-Munzir bin Jarir, daripada ayahnya iaitu Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya adalah kami berada bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu pagi. Tiba-tiba datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kaum yang berkaki ayam. Keseluruhan tubuh mereka berdedah kerana memakai pakaian yang terkoyak dan berlubang di sana sini selain dilengkapi dengan senjata perang. Kebanyakan mereka daripada kabilah Mudar dengan senjata perang. Kebanyakan mereka daripada kabilah Mudar dengan senjata perang dengan senjata pedang. Kebanyakan mereka dari kabilah Mudar, bahkan kesemuanya daripada kabilah mereka. Tiba-tiba muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berubah. Kerana apa? Kerana sedih tak kala melihat kefakiran yang ditanggu oleh mereka. Lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke dalam rumahnya. Kemudian itu Bilal beriqamah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melakukan solat fardu zuhur. Kemudian baginda menyampaikan khutbah dengan baca ayat suci Al-Quran yang bermaksud, wahai sekali hamba, bertakwalah kepada Tuhan kamu yang telah menjadikan kamu bermula daripada diri yang satu, yakni Adam, dan yang menjadikan daripada Adam itu pasangan, iaitu cucunya Hawa. Yang juga yang membiarkan daripada keturunannya, juga keturunan yang lelaki dan perempuan yang beramai. Bertakwalah kepada Allah yang kamu selalu meminta dengan menyembah-nyembah namanya.
Setiap belakanglah hubungan yang ini sudah terbang kawan kerabat nasihat Allah nasihat Allah hati mengasihkan dan mempercaya ayat suci Al-Quran yang bermaksud wahai orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan memanjakan suruhnya dan meninggalkan larangannya dan hendaklah tiap diri melihat dan memerhatikan apa-apa yang dia telah sediakan daripada amalannya untuk hari esok Al-Qiyamah. Ada. Sengat. Sengat. Banyak lagi benar. Ha, banyak lagi. Tapi ngatuk benar. Tak boleh lama-lama. Allahuakbar. Ngatuk. Alhamdulillah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Ngatuk.